Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasihi sekalian, insyaAllah pada kali ini kita akan membicarakan tentang beberapa lagi rukun solat. Rukun solat yang ketujuh ialah as-sujud. Di dalam sujud kita akan bacakan lafaz tasbih Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdih. Subhana bermaksud Maha Suci, Rabbi Tuhanku, Al-A'la yang maha tinggi, wa bihamdih dan dengan segala puji-pujiannya. Lafaz ini kita akan baca sebanyak 3 kali. Ini bertepatan dengan hadis yang diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum, al-jabhah wa ashara bi yadihi ila anfihi wal yadaini war rukbataini wa atraf al qadamain." Umirtu, aku telah diperintahkan, an asjuda, agar aku sujud, ala sab'ati a'zum, ke atas ataupun dengan menggunakan 7 anggota, iaitu al-jabhah, dahi, wa ashara bi yadihi ila, dan Rasulullah SAW menunjukkan dengan tangannya ke arah anfihi, iaitu hidungnya, wal yadaini, kedua-dua tangannya, iaitu telapak tangan, war rukbataini, dan kedua-dua lutut, wa atraf al qadamain, dan kedua-dua kaki, yakni bermaksud hujung jari-jari kaki. Rukun yang ke-8, al-julusu baina sajdatain, iaitu al-julus, duduk, baina antara as-sajdatain, 2 sujud. Lafaz tasbih yang kita baca semasa duduk antara 2 sujud ialah Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Tanpa kita perasan, di dalam duduk antara 2 sujud banyak sekali doa yang sedang ataupun yang telah kita bacakan di dalam rukun ini. Rabbighfirli bermaksud, ya Allah, ampunilah dosaku. Warhamni, rahmatilah daku. Wajburni, tutuplah kekuranganku. Warfa'ni, angkatlah darjatku. Warzukni, rezekikanlah aku. Wahdini, berilah daku petunjuk. Wa'afini, berikan daku kesihatan. Wa'fu'anni, dan maafkanlah daku. Adapun perkataan wajburni ini, selain daripada tutuplah kekuranganku ataupun tutuplah aibku, ada juga yang memberi maksud cukupkanlah aku. Syukran jazilan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.